Ya, ruas Tagolu Tentena opposite. Ya. Waduh, mati. Ya. Sama di bawah 20 ya, under speed. B1 under speed. Kondisi rusak ringan. B4 jalan bergelombang.
gelombang. B5. Jalan bergelombang 100. B6. Enam
100. Tiga ratus
400. Jatuh. 500. 600. 700. Kilo
600. 200. 300. 400. 500. 600. 700. 800. 900. 15 kilo. 100. 200. 300. 400. 500. 600. 700. 800. 900. 16 kilo. 100. Ya, jumatan B23. 200. B24. 300. 400. 500. 600. 700. 800. 900. 17 kilo. 100. 200. 300. 400. 500. 600. 700.
800. 900. 18 kilo. 100. 200. 300.
200. Ratus B28 jembatan 400 500 700 B29 jembatan 900 B30 jembatan 22 kilo
900. Kilo. Patok 251 600 700 B35 tambalan 800 B36 tambalan 6 kilo. B37 tambalan 100. Patok 250 A8 600 700 B39 tambalan 900 27 kilo. Dicari-cari. Saya kira patok tak. 100. Upaya. 200. 40 under speed. B41 longsor. Daerah longsor. 400. 500. B42 tambalan. 600 700 800 B43 tambalan 900 28 kilo. 100 B44 tambahan juga.
300. Thank you.
800. Kilo
200. A9 4
400 B58 tambalan 500 600 700 B59 tambalan 900 lagi B60 tambalan 39 kilo seratus dua ratus tiga ratus empat ratus 61 tambalan 600 B62 tambalan 800 B63 tambalan 40 kilo 64 16 200 100 B65 tambalan 400 B66 tambalan 500 B67 600 700 400 900 41 kilo B68 tambalan 300 400 B69 tambalan 500 600 700 B70 jembatan 800 900 B71 B72 B71 B72
sama-sama Om lah. Sama-sama Om. Siap-siap istirahat. B73 underspeed kondisi baik 234 A10 patok 274 patok 274 jembatan patok 234 as berapa tadi A10 500 600 700 800 100 ya B75 jembatan B76 tambalan 100 B77 tambalan patok 233 A11 berapa? 233 A11 jembatan B78 B7 berapa tadi jembatannya? 233 patok 233 A11 100 800 900 44 kilo 100 200 B79 tambalan patok 232 A12 400 500 B80 tambalan 600 800 900 B81 plat 100 200 300 400 ya B82 jembatan 600
100. Patok 230 A13 B83 tambalan 100. Di mana akurasi nanti kayak? Simpang 500. Akhir ruas Tentena Tagolo. Ya. Yuk.